Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita sambung balik tajuk nutrisi, iaitu kita lihat subtajuk gizi seimbang. Oke. Gizi seimbang ini kamu sudah pernah belajar. Oke, apa dia? Yaitu makanan yang mengandungi kesemua 7 kelas makanan. Oke, ingat lagi ya, karbohidrat, protein, lemak, vitamin, mineral, pelawas atau serat, dan air. Oke, mengikut kadar yang betul, ada dia punya syarat di situ. Kadar yang betul, maknanya kalau kita makan sebagusnya 3 kali sehari lah. Tapi kalau sepanjang hari makan betul itu kadarnya tidak betul. Oke, kuantiti yang seimbang, maknanya cukup untuk keperluan badan kita, tak berlebih. Oke, dan mengikut keperluan seseorang individu, mengikut keperluan, maknanya kalau kamu jenis tidak bergerak, tidak aktif, tidak perlulah makan banyak nasi, banyak kalori. Sebab kamu tidak banyak pakai tenaga. Kecuali kamu berkebun kah, ataupun kamu memang atlet yang ada latihan sepanjang hari. Jadi itu takrif gizi seimbang. Okey, seterusnya kita lihat nilai kalori. Kalau kamu tengok label makanan, di belakang itu ada ditanda tu nilai kalori. Ini contoh. Kalori. Okey, kalau 100 plus biasa di atas tu. Dia akan beritahu berapa nilai kalori. Okey, ini contoh kalori 150. Okey, dari sini boleh kita tahu berapa banyak tenaga yang ada dalam makanan. Jadi kita tahu makanan itu tinggi kalori atau rendah. Sebab masalah yang berkaitan dengan kencing manis, berkaitan dengan obesity adalah masalah berlebihan kalori ataupun tenaga dalam makanan. Okey, ini kita ada nasi dan gula. Okey, soalnya sekarang ni macam mana kita mau tahu kedua-dua ini mengandungi tenaga. Kita tahu karbohidrat fungsinya ialah membekalkan tenaga. Kan? Cuma macam mana kita mau buktikan di makmal? Macam mana kita mau tahu kedua-dua bahan makanan itu ada tenaga? Okey? Jadi macam juga bahan api. Tahu bahan api? Petrol, kayu, arang. Caranya ialah kita bakar. Kalau bahan itu terbakar, maka menghasilkan tenaga. Air tidak terbakar, maka air tidak menghasilkan tenaga. Cuma air ini penghilang dahaga. Next. Okey, ini yang viral suatu ketika dulu. Ya, viral kononnya biskut dibuat daripada plastik. Okey, cikgu tunjuk ni ya. Kononnya biskut dibuat daripada plastik. Jadi dia bakarlah tu biskut. Biskut biasa, biskut asin yang Ping-pong roti awak di testingnya di plastik nó thôi nah tino thôi. Okey, kamu jangan pandai-pandai memviral begini ya. Siap sebut jenama lagi pingpong. Okey, kamu boleh disaman oleh syarikat. Nah, laki bini ini nampak betul jahilnya. Biskut adalah karbohidrat. Di dalam ada tenaga. Dan setengah-setengah biskut berminyak lagi. Jadi kalau dibakar memanglah menyala. Jadi dakwaannya konon biskut ini buat dari plastik. Ini contoh orang-orang yang jahil. Jadi kamu bila diajar sains ini tujuannya untuk mengelakkan kamu percaya dakwaan-dakwaan bodoh seperti ini. Okey, ini bagus eksperimen ni. Ada dua. Okey, ada dua ni, dia uji garam dan gula dicampur baru dibakar. Mana yang terbakar? Maknanya mana yang akan ada tenaga. Okey, garam dulu diisi. Ini sugar. Okey, ini gula. Nanti dibakar tu pakai penunuh Bunsen.
Okey, nampak ada api kan? Hitam, jadi arang. Arang itu karbon. Kenapa? Sebab dalam gula kan ada karbon. Okey, jadi yang menyala itu ialah gula. Okey, yang hitam itu gula dan di bawahnya putih itu ialah garam. Tengok masih lagi putih ya, garam tu masih putih. Maknanya garam tidak ada tenaga. Sebab kenapa? Sebab garam tidak boleh terbakar. Okey, jadi faham konsep tu. Jadi nanti di makmal kamu ada 2 eksperimen yang berkaitan dengan gizi seimbang. Yang pertama ialah mengkaji nilai tenaga dalam beberapa sampel makanan. Okey, ini biasa memang tiap-tiap tahun cikgu buat. Satu lagi menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah-buahan atau sayur-sayuran. Okey, seterusnya kita lihat masalah yang berkaitan dengan isu-isu yang berkaitan dengan sistem pencernaan dan tabiat pemakanan. Okey, ini kamu tahu, ini kita panggil obesity. Obesity. Okey, obesity ini ada ukurannya. Kalau dulu tarifnya ialah 20% lebih daripada berat idealnya. Katakan untuk ketinggian itu berat idealnya ialah 100 kilogram. Jadi kalau 20%, 20 kilo. Jadi kalau beratnya sudah lebih dari 120 kilo, maka dikatakan itu obesity. Dan ini masalah besar di dunia. Okey, oleh kerana peningkatan taraf hidup, orang banyak duit, maka orang jadi kuat makan. Masalahnya, bila ada obesity, maka banyaklah penyakit yang berkaitan seperti kencing manis, tekanan darah tinggi, okey, serangan jantung dan lain-lain. Sakit sendi, terlampau berat. Okey, jadi apa penyelesaian? Banyak cara, ada bersenam lah. Kadang kalau sudah begini susah mau bersenam. Paling berjalan saja sebab lutut sakit selalu. Pinggang kadang-kadang. Jadi antara penyelesaian paling singkat ialah dibuat apa yang dikenali sebagai gastric bypass ataupun pintasan gastrik. Apa dia pintasan gastrik? Nanti kita tengok videonya. Okey. Bila orang kuat makan, perutnya akan membesar. Dan di dinding perut ini ada hormon. Hormon lapar. Jadi maknanya, bila perut semakin besar, kelenjar hormon makin banyak hormon dihasilkan, maka makin lapar. Okey? Sebab perut makin besar. Jadi, dia kitar yang tiada sudahnya. Jadi untuk orang-orang begini, untuk cepat turun, maka dibuat pintasan gastrik. Apa dia pintasan gastrik? Dipotong usus kecil ni di jejunum, and then dipotong sebahagian daripada perut, okay, baru disambung. Jadi makanan ini sudah tidak masuk ke semua bahagian perut, hanya sebahagian kecil perut, dan terus masuk usus kecil. Perut ini masih berfungsi, masih menghasilkan jus pankreas, empedu, masih. Jadi oleh kerana perutnya mengecil, maka orang itu cepat kenyang dan lambat lapar. Okey. Jadi akhirnya nanti turun berat badan. Okey, ini dia punya prosedur pembedahan. To gain access to the abdominal cavity, small incisions are created on the abdomen. Trocars, which serve as passageways for the surgical instruments, are placed into the incisions. The surgical instruments are passed through the trocars to access the abdominal cavity. The surgeon examines the abdominal cavity using a laparoscope or video camera. A small stomach pouch is created using a stapling device.
the small intestine is separated into two sections. The lower portion of the small intestine is attached to the newly created stomach pouch. This allows food to pass directly into the small intestine, where digestion continues. The upper portion of the small intestine is reconnected to the lower part of the intestine. The bile and pancreatic fluids from the liver and pancreas allow food to be completely digested. By altering the anatomy of the gastrointestinal tract, gastric bypass changes signals in the body, resulting in decreased hunger and increased feelings of full. Okey, ini dipanggil pintasan Gester. Okey, pintasan Gester. Gester ni perut. Jadi kalau jus Gester, jus perut yang bunyi krok-krok tu kan, kalau kamu tidak makan, itu adalah jus Gester. Di dalam itu ada enzim pepsin dan juga ada asid hidroklorik. Okey, jadi penyakit yang berkaitan dengan perut dipanggil gastrik. Okey. Okey, jadi bila orang itu dikecilkan dia punya saiz perut, sudah tentulah akan ada kesan. Okey, yang pertama reflux. Reflux ini perut tu menolak keluar bahan, mual, muntah-muntah, esophagus kembang dan tidak boleh makan beberapa jenis makanan dan ada risiko jangkitan. Kesan sampingan pening-pening, muka panjang, gula rendah, malnutrisi. Malnutrisi ini kekurangan zat makanan, ulcer perut dan masalah penyah tinjaan. Cuma tidak banyaklah kesan sampingan, tidak melibatkan semua orang. Okey, ada yang berjaya macam ini ya, kamu tengok. Berat badannya itu turun separuh biasanya. Biasanya 100 kilo boleh hilang. Okey, seterusnya berkaitan dengan penyah tinjaan ataupun berak lah dalam bahasa biasa kita. Jadi, antara isu yang biasa berlaku ialah kerana kurangnya pengambilan serat atau fiber, ataupun dulu dipanggil pelawas. Okey, yang terdapat di mana? Di dalam buah-buahan dan sayur-sayuran. Sebab bila ada fiber, bila ada serat, bahan yang tak larut, tak cerna tu, jadi usus besar itu akan mencengkam. Jadi cepat penuh. Bila cepat penuh, selalulah buang air besar. Jadi kalau jarang makan buah-buahan dan sayur-sayuran, maka lambat buang air besar, maka akan membawa masalah seperti sembelit. Okay? Susah mau buang air besar. Dan ini masalahnya, kanser usus besar, kanser kolon, kanser rektum. Dan boleh juga hemoroid. Saya rasa hemoroid ni saya rasa mungkin basir. Okey, antara fungsi serat ialah merangsang peristalsis, okey. Menyerap dan menyingkirkan bahan toksik. Ini bagusnya supaya kamu sehat. Maka penting orang Korea kan, orang Jepun sehat. Cina kenapa? Sebab suka makan buah-buahan dan sayur-sayuran. Okey, orang kita banyak kena masalah bara usus atau kanser usus. Kenapa? Kurang makan sayur-sayuran. Okey, mengawal paras glukosa terutamanya bagi pesakit kencing manis dan juga meningkatkan populasi bakteria berfaedah dalam usus. Macam kita belajar hari itu, dalam usus besar itu ada hidup beberapa jenis bakteria. Spesies bakteria yang fungsinya ialah membantu menghasilkan bahan-bahan yang diperlukan oleh badan, antaranya vitamin K, asid folik. Itu sebabnya kita digalakkan minum susu masam, contoh Vitagen, Yakult. Tujuannya untuk memasukkan bakteri yang baik ke dalam badan. Next. Okey, ini masalah yang banyak sekarang ni, iaitu masalah gastrik. Okey. Gastritis. Gastrik. Apa dia? Kalau kamu perhatikan ya. Kalau kamu perhatikan ini kan ada luka ni ya. Sepatutnya dia putih ni. Ini ada luka. Luka-luka di dinding perut. Okey. Nampaknya luka. Jadi bayangkan dinding perut kita ni ada asid. Ada asid dan kalau sudah luka, bayangkan luka kena asid. Tidak payahlah kita kata asid hidroklorik. Asid hidroklorik pH 2.
Kita ambillah cuka. Kalau kamu ada luka, siram cuka. Kamu boleh rasa dia punya sakit. Lebih sakit kalau luka kena garam. Kalau luka kena garam pedih, tapi lebih pedih kalau kena cuka. Cuka baru pH 5. Bayangkan asid hidroklorik pH 2. Jadi apa puncanya? Apa dia? Adalah keradangan. Keradangan ni warna merah. Warna merah yang kamu nampak tu radang. Macam kita kena gigit nyamuk atau lebam. Dan kakisan, maknanya dinding perut itu terhakis. Okey? Dihakis oleh apa? Oleh jus gester. Apa puncanya? Sebab tiada makanan dalam perut. Jadi, kalau tidak ada makanan, asid dengan pepsin tu mau bertindak balas dengan apa? Akhirnya dinding perutlah jadi mangsa. Sebab pepsin menghadamkan protein. Dinding perut adalah protein. Jadi dinding perut akan luka. Okey, jika tidak dirawat akan boleh mengakibatkan ulcer gester. Tahu ulcer yang ruam di mulut tu kan, yang putih-putih. Kalau kamu kena benda pedih, lada, sakit. Bayangkan tu, itu beruam-ruam tu. Ruam ni kan dia putih-putih. Dia kan putih, kuning-kuning tu. Jadi doktor akan, jadi susah sembuh ni. Itu kalau orang kena gastrik susah sembuh. Kadang-kadang dia masukkan ada macam apa tu, macam hos kan, di hujung tu ada pembakar tu. Dibakar. Itu dimatikan. Okey, apa punca gastrik? Okey, sudah tentulah makan pada masa yang tidak tentu. Jadi kalau kamu biasa makan jam 1 hingga jam 1:30, di situ je. Jangan kamu heret sampai jam 3. Sebab bila kamu makan jam 1 hingga jam 1:30, asid atau jus gester, asid dengan enzim akan keluar masa itu. Itu sebabnya kalau masa puasa, kan kalau tengah hari perut kamu tu berbunyi. Itu adalah jus gester. Maknanya masa untuk menghadamkan makanan. Tapi oleh kerana puasa itu berlangsung dalam tempoh yang lama, akhirnya badan kita boleh menyesuaikan diri. Okey, juga pengambilan alkohol ataupun ubat penahan sakit, painkiller. Okey, next, seterusnya ialah ini, masalah anoreksia nervosa. Ini biasa berlaku di kalangan remaja macam kamu. Kadang-kadang ada yang minta puji. Pergi post gambar. Okey. Dia ambil handphone. Gambar. Oh. Dah gemuk. Padahal baru berapa kg naik. Okey. Lazimnya berlaku di kalangan remaja perempuan. Ini contoh anoreksia nervosa. Terlampau kurus. Okey. Apa dia? Sebab taksub dengan berat badan. Terlampau mau langsing. Jadi mereka ini mengelak memakan makanan yang berat. Selalunya makan makanan ringan. Jadi akhirnya akan mengalami gangguan jiwa, psikologi. Kekurangan nutrien, fobia betul kalau gemuk. Seolah-olah kalau gemuk itu macam hina sangat. Sedangkan tidak gemuk pun naik berat badan sikit saja. Okey, jadi orang-orang begini patutnya dihantar ke psikiatri ataupun pakar jiwa. Next, ini bulimia. Bulimia ni lain. Dia makan, masih juga sama masalahnya. Tidak mau gemuk dan mau kurus cepat. Makan kemudian dimuntahkan. Selalunya tandaslah tempat orang memuntahkan makanan. Jadi akhirnya kekurangan air, kekurangan makanan, dan masalah kardiovaskular, sakit jantung, kadang buah pinggang. Okey, kenapa setengah-setengah remaja ini terlampau obses, terlampau gila mau kurus? Kadang-kadang mereka terlalu terikut-ikut dengan idola. Kalau di barat, contoh macam Itali, Perancis, terkenal dengan fashion. Jadi di sana yang top ialah supermodel. Jadi bila itu idola mereka, bayangkan, cuba tengok gambar ini. Macam mana bentuk badan supermodel. Terlampau kurus. Itu sebabnya sekarang ni ada negara atau negeri-negeri tertentu di barat yang membuat peragaan pakaian yang modelnya badan biasa, tidak kurus macam ini. Supaya tidak menyebabkan kegilaan dalam kalangan remaja. Okey, satu lagi ini pun berlaku juga. Ini mustahil. Secara normal kita tidak boleh buat otot ini. Bayangkan orang yang tombak buah. Kalau kamu tengok orang tombak buah di camp kan, kurus-kurus. Walaupun hari-hari yang tombak buah. Tidak naik dia punya muscle. Jadi, geng-geng ini selalunya
membuat senaman berlebihan, dan setengah-setengahnya mengambil steroid. Apa dia? Selalunya ada testosteron, hormon lelaki. Tujuannya adalah menggalakkan pembinaan otot. Itu sebabnya kalau kamu tengok, perempuan pun ada bina badan. Perempuan UFC, Gusti. Kamu tengok badan orang ada muscle. Sedangkan perempuan memang dicipta, memang fitrahnya tidak berotot. Jadi perempuan ini ambil hormon testosteron, hormon lelaki, testosteron. Tujuannya untuk otot itu timbul. Okey, ini sahaja yang berkaitan dengan nutrisi.